Didik TV KPM Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Syukran jazil ala jamil musyahidin Wa mustami'in al-kiram Khususan li tulab wal mu'alimin Wa syukran aydan li idha'atil Didik TV Wa ahlan wa sahlan Wa marhaban bikum ila bernamish Tariq ilan najah STAM Ishrin Wahid wa halukum jami'an Atamanalakum sihatan wa afiatan Amin amin ya rabbal alamin Alium sanata alamul madda hadis wal mustalah. Waqabla anabda' hayya' nan zuru ila syafsiyah duyu puna' alium. Jom kita saksikan profil guru kita pada hari ini. Indana Fi Studio ha, Mudir uh, Madrasah At Tanawiyah ha, Kita bawakan kepada anda Pengetua Mata Mahmud Al-Ustaz Ustaz Abdul Jamil Apa khabar Ustaz? Alhamdulillah Syukran Masya Allah Syukran jazilan ya Ustaz Wa al-yum uh, Mal mawdu' sanadrusu al Apa topik kita hari ini Ustaz? Insya Allah belajar Anil hadith wal-mustalah Masya Allah Syukran jazilan ya Ustaz yik, hadita, Insya Allah Okey Baik pelajar-pelajar uh, sekalian, anda semua dah bersedia ke untuk mengambil panduan menjawab soalan stam dalam mata pelajaran hadis dan mustalah? Kalau dah bersedia, jom kita bersama dengan alfade ustaz Jameel untuk segmen pada kali ini Ustaz, apa yang akan ustaz kongsikan. Dipersilakan. Eh, uh, terima kasih kepada saudara dai Aiman kerana telah bersama-sama dengan saya pada hari ini. Insya-Allah pada hari ini kita akan belajar berkenaan dengan hadis dan mustalah bagi peperiksaan STAM untuk tahun 2021. Hal antum musta'idun an azunu annakum qad ista'adtum li hadhihi al insyaallah. Hayya bina. Hayya bina. Hayya bina insyaallah. Tafadhal ya ustaz. Insyaallah. Nabda insyaallah al-muhadarah ataupun al-halaqa hadha Untuk pelajaran hadis dan mustalah bagi kod kertas S10521. Itu pelajaran yang kita akan pelajar pada hari ini insya-Allah. Baik, kita mulakan dengan format pentaksiran ataupun khutbah al-ikhtibar di maddatil al hadis wal mustalah kod S105. Yang qasimu hadhihi al-maddah ila qismaini. Awalan Qifmul Hadis yang akan disediakan tiga soalan dan setiap soalan perlu dijawab oleh semua calon. Al soal ijbari, la ikhtiara Tiga soalan jawab semua. Mudah wa qismu hadis al muqarrarah 22 hadisan. Pastikan anda belajar ...22 dua hadis pastikan dalam kitab itu ada 30 tetapi yang muqarrar hanyalah 22 pastikan anda belajar kesemua. kerana itu akan disoal di dalam peperiksaan dan jumlah markah yang diperuntukkan untuk bahagian hadis situ na darjah maknanya setiap soalan 20 markah tiga soalan jumlahnya 60 markah right. wa hadha min qism al hadith wa amma qism al thani هناك قسم ثاني قسم المصطلح قسم المصطلح akan disediakan dengan dua soalan dua soalan sama juga jawab kesemua Tanpa ada pilihan. Sebab itu format terkini yang disediakan di dalam peperiksaan STAM. Sejak daripada tahun 2020, sudah tidak ada lagi Ikhtiari. soalan pilihan. Mm -hmm. Kalau sebelum ini, akan diberi satu soalan pilihan untuk hadis dan satu pilihan untuk mustalah. Tapi bermula tahun 2020, sudah tidak ada pilihan. Itu cabaran untuk generasi baru. Tak boleh pilih-pilih? Tak boleh pilih. <laughs> Baik mampu tak mampu itu sahaja yang disediakan untuk calon. Mm -hmm. Itu cabaran sebenarnya. Tapi sebenarnya cabaran itu akan memberi satu motivasi kepada kita untuk lebih berusaha. Terus maju mm -hmm. insyaallah. Baik. Dan bagaimana pula pengiraan markah? Markah untuk mustalah 40. Maka jumlah markah keseluruhan ialah 100 markah, markah untuk mm -hmm. subjek hadis. Baik. Berapa kertas yang ada, Ustaz? Mhm. Mm Okey kertas untuk pemeriksaan hadis ini ada dua. Hmm. Ada dua. Kertas satu yang, di, yang diberi di nama ujian bertulis Al-Imtihan Al-Tahriri. Yang akan bermula pada bulan April nanti. Dan saya percaya anak-anak pelajar sekarang ini sudah pun cukup bersedia. Walaupun dalam situasi COVID dan sebagainya. Tapi dengan semangat yang ada, motivasi yang ada, insyaAllah mereka cukup bersedia dan wajaran untuk kertas satu ini ialah 70 min mi'ah Wajarannya besar. 70 per 100. 100. Maknanya kalau pelajar untuk dapat cemerlang, mumtaz mesti dapat markah yang tinggi di bahagian hadis. kertas satu. Dengan muqarranya 22 hadis, insya-Allah saya percaya anak-anak boleh dapat markah yang tinggi. Kemudian kertas yang kedua ujalisan ini sudah berlalu. Pada bulan Januari yang lalu, sudah berlalu ujian lisan. Di mana anak-anak telah pun berhadapan dengan ujian lisan tersebut. Dan ujian lisan ini wajaran markahnya 30. 30, 30 markah. Mm -hmm. Maksudnya, kalau pelajar yang bercita-cita untuk mendapat cemerlang, mumtaz, pastikan ujian lisan yang telah diduduki itu mendapat markah yang tinggi. tinggi tetapi tidak menjadi kesukaran sebenarnya. Kebiasaan calon boleh dapat 28, 29 ataupun ada yang dapat markah penuh 30. 30. 30 sebab dia punya penilaian itu tak sukar. Dia hanya semata-mata hafalan hadis yang ditetapkan oleh pihak lembaga peperiksaan. Kalau dia mampu untuk mengeluarkan kembali apa yang dihafaz, insya-Allah dia boleh dapat markah penuh. Maknanya kalau calon itu sudah mampu untuk menjawab dengan baik, dia sudah ada 30. Warka. 20 ditambah dengan ujian bertulis mungkin dia boleh dapat 60 maka dia sudah akan dapat A. 90 mm -hmm. A dalam tangan insya-Allah. Masya-Allah. Masya-Allah. Okey baik Ustaz. Bagaimana pula dengan objektif kita mempelajari hadis dan mustalah ni ya. Ustaz? Ya betul. Mm. Setiap subjek ada objektifnya yang tersendiri. Mm. Jadi setiap pelajar dia perlu tahu apakah objektif bagi setiap subjek. Bagi mustalah bagi hadis dan mustalah yang pertama, para pelajar perlu mengetahui mafhum hadis. Karena setiap hadis itu ada intipatinya, ada mafhumnya. Mana bila kita baca hadis, kita tahu apa yang dibincangkan dalam hadis tersebut. Kita ada satu tasawur dalam minda kita tentang pengertian hadis. hadis. Itu penting. Kemudian yang kedua, makna mufradat. Makna mufradat, makna kalimat yang ada di dalam Kitab sahaja. Tak perlu kita cari maklumat-maklumat daripada luar. Kerana soalan dibina berdasarkan kepada apa yang ada di dalam kitab. Kemudian yang ketiga, penerangan tentang kandungan hadis. Lubbul hadis. Apakah perbahasan utama dalam setiap hadis. Kemudian yang keempat, ya'raq kalimah yang ada dalam hadis. Itu pun ikut apa yang ada di dalam kitab sahaja. Tak perlu kita cari maklumat dan kesemuanya sudah tercatat di dalam kitab dan kelima rahsia balaghah ataupun al-asrar hmm. al balagiyah okay, mungkin hmm. di sana ada uslub isti'arah ataupun majaz dan sebagainya maka itu perlu diketahui oleh setiap calon dan yang terakhir pengajaran hadis ataupun hmm. kita sebut ma yustafadu min Hadi. hadis itu biasa hmm. dalam pembelajaran Hadi. hadis. hadis dan mustalah Pen mustalah insalam. itu biasa standard hmm mana-mana pelajar hadis dia akan dapat kesan uh -huh. itu. Baik ini objektif dalam kita belajar hadis dan mustalah. Baik Ustaz, kita nak berehat seketika dan selepas ini kita akan ambil tips dan panduan untuk bahagian hadis Ustaz ya? Baik, pelajar-pelajar jangan ke mana-mana. Kembali selepas ini sukses STAM 20 Wahid wa 20 Ibqu Maana. Kembali selepas ini. Insyaallah wa ila liqa. Didik TV KPM TV KPM Ahlan wa sahlan min jadid ila barnamaj Tariq ila Najah SDAM wahid wa al-yawm sana al-madah hadis wa mustalah dan untuk segmen pada kali ini saya mungkin ustaz boleh kongsikan daripada bahagian hadis ni apakah tips untuk pelajar-pelajar kita di rumah sana silakan ustaz. Hayya nata'allam al-hadis hadzal-yawm wa ana arju minkum min jami'an an tasta'idu bil qalam mm -hmm. bil kitab Maha. wal waraqah likitabati al ma'lumat al muhimmah. Okey. Wa hadha huwa al amr ijbari li kulli talib. Lazim. Lazim. Ah, standby ya. Standby eh. Ya? Standby. <laughs> kitab, pen dan juga kertas untuk mencatat an nuqat al, al muhimmah. Baik, ustaz. Okey. Sekarang kita tengok hadis yang ke yang bernombor 15 di bawah tajuk Al-Birru Bil-Aba' Walau Kanu Dan saya percaya semua pelajar sudah mempelajari hadis ini. Okey, kita teruskan pembelajaran kita pada hari ini. Mari sama-sama kita membaca hadis. Halantum musta'idun? Ya Allah, ta'al ma'i liqira'atil hadis. An asma' بنت ابي بكر رضي الله عنها قالت قدمت علي امي وهي مشركه في رسول الله صلى الله عليه وسلم فاستفتيت رسول الله صلى الله عليه وسلم قلت ان امي قدمت وهي مشركه افاصل امي قال نعم صلي امك Baik, apakah maksud hadis ini? Anak-anak pelajar -anak sekalian. Mungkin anda boleh fikirkan apa yang terkandung di dalam hadis ini. Makna hadis. Daripada Asma binti Abu Bakar. Radulullah An berkata. Ibu saya telah datang. Inna ummi qadimat. Ibu saya telah datang kepada saya. Wahya musyrikah. Hmm. Ibunya yang bernama Qutailah binti Abdul Uzzah Seorang... musyrik pada zaman nabi sallallahu alaihi wasallam kemudian beliau pergi bertemu dengan nabi dan bertanya kepada nabi dengan katanya ibu saya telah datang kepada saya inna ummi qadimat wa hiya dia datang ni macam ada sesuatu biasanya kalau orang tak pernah datang rumah kita tiba-tiba dia datang maka akan bermain di minda kita dia datang untuk apa adalah tu mesti ada sesuatu mm -hmm. tetapi kita tidak ada jawapan begitu juga dengan asma makdah musyrikah dan tak lama dah tak datang tak pernah datang tiba-tiba datang secara tiba-tiba maka dia tertanya-tanya mm -hmm. sebab tu dia guna perkataan wahya raghibah apakah tujuan ibunya dah datang Kemudian dia tidak ada jawapan, dia terus pergi bertanya dengan Nabi SAW. Adakah saya perlu meneruskan hubungan salatu rahim dengan ibu saya? Maka Nabi menjawab, ya. Naam, sili, umaki. Teruskan hubungan salatu rahim dengan ibumu. Jadi anak-anak pelajar sekalian, pastikan anda ada tasawur, gambaran tentang makna hadis tersebut. Itu penting. Sebab maklumat itu kadang-kadang membantu anda semasa menjawab soalan periksa nanti. Sebab kadang-kadang mm -hmm. kita lupa. Apa yang kita baca, kita lupa. Apa yang kita hafaz, kita lupa. Mm -hmm. Itu biasa dalam suasana peperiksaan. Betul. Stres dan sebagainya, tambah-tambah mm -hmm. dengan suasana COVID sekarang ini, kita stres. <laughs> maka kita lupa. Tetapi kalau kita faham apa yang terkandung dalam hadis tersebut, di samping kita berdoa pada masa itu, mungkin ilham akan mm -hmm. akan datang, dapat membantu kita untuk Mudah. menjawab. Mm -hmm. Apa Allah. di antara contoh soalan yang uh, mungkin akan keluar, Ustaz? Okey kita tengok soalan. Apakah soalan yang boleh dibina ya. berdasarkan hadis ini? Okey kita tengok soalan yang pertama. Uzkur ma'na al-kalimataini al-atikatin. Ini bagi memenuhi objektif yang pertama dulu iaitu makna mufradah. Hmm. Fastaftaitu. Fastaftaitu bermakna fasa'altu. Ataupun kita boleh jawab as-su'al ataupun kita lupa. Dia tak ingat. Mungkin kita boleh guna perkataan talabul fatwa. Oh, talabul fatwa. Kan? Minta fatwa. Minta fatwa sebab fastaf fastaf itu memang maksudnya asma minta fatwa daripada nabi, nabi minta hukum. Maka kalau terjawab talabul fatwa walaupun maklumat itu tidak ada dalam kitab tapi diterima dan diberi markah penuh insya-Allah. Baik. Kemudian soalan yang seterusnya afasilu ini ini persoalan dia, dia dia, tanya nabi adakah saya nak salatul rahim sama salatul rahim maka jawapannya al afu boleh kita jawab al birru ataupun kita jawab al ihsan ataupun kita datang dalam bentuk huraian kullu ma takunu bihi salatul rahim setiap perkara yang ada kaitan dengan salatul rahim maka itu diterima walaupun dalam bentuk huraian kemudian ataupun kita datang dengan menggunakan perkataan diddu lawan kepada qati'ah mm -hmm. qati'ah mana putus putus silaturahim rahim. yang penting jawab jangan tinggal kosong kena jawab kena jawab kalau kita cuba jawab insya-Allah akan ada Baik. markah insya-Allah okey seterusnya namazij asilatul hadis soalan. Mal murad bi qawlihi fi hadhi rasulillah sallallahu alaihi wasallam dia guna perkataan mal murad dan biasanya markah dia dua. bila bila ada markah dua, kita kena pastikan ada faktanya dan ada sedikit huraiannya itu biasa kalau kita tak dapat jawab dengan sempurna maka markahnya akan dipotong sedikit tetapi masih lagi ada ruang dan peluang untuk dapat markah, markah. Maka jawapannya fil muddati baina Sulhul hudaybiyah wa fath Makkah. Itu jawapan yang paling tepat. Ini tempoh yang berlaku peristiwa ini di antara perjanjian Hudaybiyah dengan pembukaan Mekah. Dan kita sedia maklum Sulhul hudaybiyah berlaku pada tahun 6 Hijrah. Hijrah. Kemudian fath Makkah pada tahun 8 Hijrah. Hijrah. Maka hmm. di sinilah berlaku peristiwa ini. Hmm. Ataupun kita jawab fi zamani Rasulillah. pada zaman Nabi. Nabi kita salli. tak ingat yang ni no. maklumat yang kita tak ingat maka kita jawab dengan fi zaman ini Rasulullah. Itupun diterima maka dapatlah markah yang diperuntukkan. Isha. Dua markah. Dua markah. Mm -hmm. Okay, nanti kita ke soalan yang lain. Wajah, Ma yang bihi qawluhu orang yang mengatakan Okey kita ada bincang Nabi Asma' menggunakan perkataan wahya raghibah. raghibah macam ada sesuatu mm -hmm. dan sedar kita maklum dalam bahasa Arab raghibah ni dia ada dua Mhm. Mm raghibatun fi satu lagi raghibatun an Oh ada beza? Ada. Ada makna dia dia akan memberi perbezaan makna. Kalau raghibatun fi bermakna a suka. Kalau raghibatun an bermakna Kariha Tetapi dalam hadis ini Dia cuma datang dengan perkataan Raghiba An pun tidak Fi pun tidak, tidak. tidak. Maka sebab itu Timbul persoalan uh -huh. Apa Apa tujuan dia uh -huh. Fi kah An kah Baik ada makna Baik ada makna Boleh jadi ada makna <laughs> Boleh jadi tak ada makna <laughs> Kita tak pasti Maka jawapannya Boleh beri macam-macam Sekarang cuma dia minta Satu je lah. Tapi kalau dia kata minta dua, kita bagi dua. Tak ada masalah. Maka kita boleh boleh jawab, Rahibatun fi birri ibnatiha Dia datang dengan tujuan nak berbaik dengan Anak dia. anaknya. Ini aspek positif. Aspek positif. Ahabba. Mm -hmm. Ataupun, hmm. Mu'amilatun tabi'atun fi silati bi Dia tujuan nak melakukan hubungan salatul rahim dengan Anak anaknya. Dia. Ataupun, hmm. Mu'amilatun ilal hibah awil hadiah. Sebab ada menceritakan tentang Ibu Asma ni dia datang dengan hadiah. Oh. Dengan hadiah. Tetapi disebabkan Asma ni dia tak pasti tentang kedudukan hukum, hadiah pun dia tak nak terima dan dia tak benarkan mak dia masuk ke dalam rumah dia. Sebab dia tak tahu hukum bukan kita salah dia. Sebab zaman tu masih zaman perkembangan Islam, hukum masih lagi belum sempurna. Maka sebab tu dia pergi bertanya dengan Nabi perikat awal dia tak nak mak dia bagi bagi masuk mak dia ke dalam rumah dan dia tak nak terima ha? hadiah. At-tawadud ila ibnatiha. at mana ahabba. Dia tujuan nak berbaik-baik dengan anak, anak dia. perempuan. Hmm. Ataupun kita boleh jawab, hmm. ra an. Kita guna perkataan an. an. Makna? Kariha. Kariha. Mm Dia datang boleh jadi, dia nak marah. Menentang agama tu kan? Anaknya, sebab anaknya beragama Islam. Islam. Dia masih lagi kafir. Itu boleh jadi. Sebab tu dia menggunakan perkataan orang tadi tidak pasti sama ada fi atau an. Okey. Bolehlah anak-anak semua nah, insya-Allah. Terus kepada soalan yang seterusnya. Uzkur anak nuqtatain. Anak-anak pelajar sekalian tolong pastikan bahasa yang digunakan dalam soalan nuqtatain makna dua. Dua. Kadang-kadang oh. calon ni dia dia gopoh. Dia bagi satu sedangkan soalan nak dua. Dua. Maka automatik akan hilang markah. Markah. Sebab tu kita dalam peperiksaan pastikan anda cukup cermat semasa membaca soalan, soalan dan faham betul-betul apa kehendak soalan. Soalan satu, dua, tiga pastikan betul-betul. An hayati asma. dia nak, dia nak cerita tentang kehidupan asma cuma dia nak dua sahaja walaupun kita ada banyak kita perlu jawab tu dua sahaja okey yang pertama mulaqabatun bi zatin nitaqai dia digelar dengan zat an hasil daripada uh, sumbangan beliau dalam memberi membawa makanan kepada nabi dan Abu Bakar bapaknya ketika mana permulaan hijrah ke Madinah ketika mana nabi pada masa itu bersembunyi di gua hero. Thu. Guasur. Mm -hmm. Asma'lah yang menjadi orang yang bawa makanan. Penghantar dia. makanan. Mm -hmm. Maka hasilnya Nabi berikan gelaran yang istimewa untuk dia Zat an Ada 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 sebuter dia. Mm -hmm. Anak-anak boleh cari dalam kitab apakah yang dimaksudkan dengan Zati an Kemudian aslamat ba'da 17 insana. Makna dia masuk Islam selepas 17 orang masuk Islam. Masuk dia dia orang yang ke ke-17. Ke-18. Ke, ke, 18? 18. ke, 18? Yang ke oh, ke ba'da. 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 Okay. Ba'da. Ma Mana dah masuk 17, dia orang yang ke-18. Makna min awail al-muslimin wal muslimat. Dia orang antara orang yang terawal. Itu kehebatan yang ada pada Asma. Asma. Mak dia masih lagi kafir tetapi oh. dia sudah menerima Islam. Islam. Itu hebat. Tufiyat sanata salasin wasaba'in Atau sa'arba'atin wasaba'in Kita boleh jawab sama ada jawab 73 ataupun jawab 74. Kedua-duanya diterima. Tak perlu kita masukkan ke kedua-duanya kedua, kedua sekali. Tufiyat ba'da maqtali ibniha Abdullah bi ayyam. Dan anak-anak juga boleh cari sejarah pembunuhan anaknya Abdullah bin Zubair yang dibunuh oleh Hajat bin Yusuf Al-Thaqafi. Ada ada ceritanya. Mak dia mati selepas kematian anaknya Abdullah bin Zubair. Mhm. Asma dia meninggal selepas kematian anaknya. Kemudian Asyad Mi'ata Amin. Panjang usianya 100 tahun. Berkhidmat untuk Islam. Itu kehebatan yang ada pada Asma. Asma. Jadi, anak-anak boleh jawab, boleh pilih mana-mana poin yang ada di sini. Dan layak dapat dua markah. Dua markah InsyaAllah. Baik. Baik, seterusnya. A'arid qawlahu ragibah perkataan raghibah itu ada i'rabnya dan maklumat ini tertera di dalam kitab. Jadi kita boleh jawab mansubun alal hal. Kita baca mansub boleh dapat markah di sini. Dua markah. Mansub satu markah, hal satu markah. Okey, ataupun kita jawab marfu' satu markah annahu khabarul mubtada. Dapat dua markah. Jadi kita boleh pilih antara antara dua ini. Tak perlu jawab Dua-dua. Dua-dua. Kalau nak jawab dua-dua pun tak jadi kesalahan. Tetapi kalau jawab satu pun dah memah memadai. Tapi kalau kita jawab mangsub sahaja, kita kehilangan mm -hmm. satu. Satu markah. Begitu juga dengan jawab marfu' sahaja, kita kehilangan satu markah. Satu. Jadi pastikan jawapan yang sempurna. Mm ini mesti ada, Zah. Eh? Kebiasaannya, kebiasaannya ada. ada. Kebiasaannya hmm. ada. Cuma dia hadis mana itu tak pasti. Baik. Okey. Okey, seterusnya, nanti kita ke soalan yang lain. Jelaskan sebab munculnya hadis. Sebab munculnya hadis, setiap hadis biasanya ada sebab. Sebab muncul. Okey, yang pertama, kahdimat utailah ibunya, ala ibna fil Hudnah. Itu persiwa yang berlaku di antara Suluh Hudaybiyah dengan Fathu Makkah. Itu dipanggil Hudnah. Abad asma an taqbala hadiyataha dia tak nak terima hadiah hadiah ataupun tu dakhilaha baitaha dia tak nak, mak tak dia nak dia masuk, rumah. masuk rumah dia tak bagi masuk kana tummuha ragibatan fi ragibatan fi syai'in kita guna fi mak dia datang boleh jadi ada sesuatu tujuan yang baik ataupun an syai'in ataupun ada satu tujuan yang tak, tak baik tak pasti fast tafiat asma Rasulullah asma pun minta pandangan. pandangan Nabi. Minta fatwa daripada Nabi. Nabi. Kemudian akhirnya Nabi Amara. Perintahkan Antasila Ar-Rahim Bi Ummiha. Ini tanda bahawa Islam itu amat mementingkan hubungan Selatul Rahim. Walaupun perbezaan agama itu aspek yang lain. Tetapi soal keluarga tetap utuh dan kukuh sampai hari kelihatan. Masya Allah. tai soalan yang seterusnya istinada ila qawlihi na'am sili ummaki uzkur salasatan mimma yastambit pengajaran hadis cuma adalah hadis ini pengajaran dia lebih berfokus dia tak dia tak minta pengajaran yang umum bagi sebuah hadis tetapi dia lebih fokus kepada keratan-keratan yang tertentu maknanya para pelajar perlu beri jawapan fokus kepada matan yang disuakan yang disuakan hmm. jangan jawab terlalu umum mungkin dipotong markah okey yang pertama kita boleh jawab masyru'iyatu salatu rahim al-kafirah ka rahimin muslimah mana hubungan salatu rahim itu sama muslim ke kafir ke tentang tentang hubungan salatu rahim hukum dia sama sama tidak ada perbezaan wujud ihtiram al-walidain menghormati menghormati mak bapak itu satu perkara yang wajib mah makhtilaf sekalipun berbeza agama. Agama ini nak gambarkan bahawa Islam ni agama yang mementingkan soal perpaduan. Dia tak nak berlaku permusuhan akibat perbezaan agama. agama. Mudah Kemudian jawaz qabul al hadiyah min al kuffar. Mana kalau ada bukan Islam bagi hadiah kepada kita, kita boleh terima. Terima itu prinsip dalam Islam. Ihtimam Islam bima yus'aidu bihil usrah. Islam amat prihatin tentang perkara yang boleh mengembirakan keluarga. Salatul rahim itu merupakan elemen yang penting dalam kebahagiaan keluarga. Uh -huh. Itu penting sebab tu Islam sebagai agama yang syumul dia nak umat dia tidak bergaduh maka dia, dia galakkan supaya tidak ada perbezaan di antara agama antara bukan Islam dengan hmm. Islam. Inilah hebatnya keindahan Itu kita keindahan jadi seorang Islam yang mementingkan silaturahim di antara kita. Baik, ustaz, kita berehat seketika. Insya-Allah. Okey, kepada para ila, pelajar, jangan ke mana-mana. Kita akan kembali selepas ini untuk membincangkan tentang mustalah. Betul ustaz? Okey. Ibqou ma'ana bi barnamiq tarikh ila najah STM ishrin, wahid wa 20. Kembali selepas ini. Bidik TV KPM Bidik TV KPM Baiklah kembali bersama saya Man Sufian Azman dalam sukses STAM 2021 pada hari ini dalam mata pelajaran hadis dan mustalah bersama dengan kita Al-Fadhil Ustaz Abdul Jamil. Terima kasih Ustaz. Dan Sama -sama. pada segmen kali ini, kita nak membicarakan tentang mustalah pula Ustaz. InsyaAllah. Baik, apakah panduan ataupun tips yang boleh Ustaz kongsikan bersama dengan pelajar-pelajar kita di rumah sana. Silakan Ustaz. Ayuh talabah wa talibat, hal antum musta'idun di hadir Insya InsyaAllah. Antum musta'idun bil kitab ayodan wal qalam. والورقه لازم هكذا يعني لازم كطالب العلم لازم عندكم القلم الكتاب والورقة لتكتب ما تحصل من المعلومات سواء من الجريدات أو من الكتب أو غيرها إن شاء الله في هذا السيكمن ini kita akan melihat komponen bahagian mustalah seperti mana yang kita sedia maklum dalam kereta hadis dia ada soalan hadis dan juga soalan mustalah. mustalah. Soalan hadis ada tiga soalan dan mustalah akan ada dua soalan. Dua soalan, dua soalan ini seperti mana yang sudah maklum, dia akan mengambil wajaran 40 markah. Hmm. Dan 40 markah ini sebenarnya penting untuk anda dapat pangkat mumtaz. Dalam peperiksaan kita kena target mumtaz. Itu target mesti capai. Mumtaz. Mumtaz jangan target makbul itu bukan bukan sebagai seorang pelajar baik montas insyaallah <laughs> baik komponennya kita boleh bagi yang qasimu ila qismain al-qism al-awal al-mustalahat allati taduru hawla al-muhadithin aw ulama al-hadith istilah yang sering digunakan oleh ulama-ulama hadis dalam mana-mana disiplin ilmu dia mesti ada istilah yang istilahnya yang tersendiri. Begitu juga dengan ulum hadis dia ada istilahnya yang tersendiri. Tersendiri. Itu sebagai satu standard. Makna kalau kita belajar di Malaysia, kita pergi ke Mesir, pergi ke Yaman, ke ataupun mana-mana negara, bila sebut istilah tersebut, maka semua orang akan faham benda yang sama. Sama. Sebab itu dinamakan istilah. Istilah. Itu penting sebagai pelajar mesti faham. Maksud istilah jadi dalam bahagian mustalah ini antara cabaran calon. Cabaran calon ialah banyak istilah. Bila banyak istilah maka dia banyak ta'rif. Hunaka ta'rifatun muta'addidah kathira. La budda 'alaykum an tahfazuha hifzan jayidan. Lazim mesti kena hafal. Kalau pelajar tanya, kadang-kadang dia tanya, boleh tak kita cipta sendiri? <laughs> kita reka takrif. Jawapannya, mungkin boleh, mungkin tak boleh. Tetapi keber keberangkalian untuk dapat markah penuh, itu memang tipis. Sebab dalam takrif, dia mesti menepati konsep jamiak. Mana? Mesti takrif itu takrif yang cukup lengkap. lengkap. Kalau kita reka sendiri biasanya, dia hanya mungkin kita memenuhi dari satu sudut sahaja tetapi kita tidak memenuhi dari sudut yang lain yang lain jadi tidak ada pilihan meringkat hafal, hafal. cabaran hafal ni pula antaranya ialah lupa itu biasalah hafal hari ni besok lupa hafal besok lusa lupa itu biasa itu biasa sebagai manusia baik apakah istilah yang ada dalam ilmu okay, hadis ni istilah ni hmm. antaranya kita sebut as-sunnah al-athar Al-Khabar, Al-Rawi, Al-Munkar, Al-Shaz, Al-Sanan, Al-Matan. Ini sebahagian. Banyak lagi istilah. Dan setiap istilah ini ada ta'rifnya yang tersendiri. Contohnya Al-Sunnah, ta'rifnya. Ma'udhifa ila Nabi SAW min qawlin, au fi'lin, au taqririn, au sifah. Kalau kita mampu jawab yang sedemikian, maka kita akan dapat jawapan yang penuh-penuh. Cuma masalah kadang-kadang kita lupa. Kita ingat separuh, maka akan dapat markah separuh. Dan yang paling besar berlaku kadang-kala, -kadang kita tertukar tarif. Ta hmm. Ta tarif A, bila letak di B. Tarif ta B, bila letak di C, jawapannya semua salah. Tidak ada markah. Tapi kalau kita tak mampu jawab lengkap, itu masih lagi ada markah. Contohnya, Al-Munkar. Ada tarifnya. Ta Ma rawahu al ma apa eh? siapa boleh boleh bantu mm -hmm. ma al munkar ma rawah al maqbul mm oh. ma al maqbul lima cuma tetapi dia ada bercanggah dengan riwayat yang lebih baik dia dia perawi yang makbul per perawi yang bagus tetapi riwayatnya itu bercanggah Salah. dengan riwayat yang lebih baik daripadanya. maka itu itu dipanggil syas ada pun mungkar pula dia riwayat orang yang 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 daif tetapi dia bercanggah dengan perawi yang siqah maka di sana ada perbezaan yang pertama riwayat makbul yang kedua riwayat daif tiba-tiba kita tertukar hmm syaz kita pilih letak ma rawahu daif maka salah al mungkar kita kita pil pilih letak ma makbul salah sebab tu dalam soal takrif ini saya cadangkan tariqah yang terbaik ialah hafal. Hafal, <laughs> hafal tu pula kita perlu kepada latihan ataupun ...mumah memarasah untuk pastikan kita sentiasa ingat. Okey. Baik. Perlu kepada hafalan. Hafal, lah. Itu pilihan yang ada. Kalau niat nak reka tu saya rasa sukar sikit. Sukar sikitlah untuk dapat markah penuh, markah penuh. Baik. Bahagian yang kedua, Kismus seri tokoh-tokoh hadis ataupun dipanggil aimatul hadis. Di sana banyak dalam dunia Islam hari ini banyak nama-nama tokoh hadis tetapi yang dijadikan muqarrar hanyalah sedikit sahaja iaitu enam enam, orang, orang sahaja. enam, enam sahaja yang perlu di hadam oleh setiap pelajar calon yang pertama Imam Al-Bukhari yang kedua Imam Muslim Abi Daud Tirmizi Nasa'i dan juga Ibnu Majah. Walaupun ada tokoh-tokoh yang lain, mungkin Ibn Hibban, Al-Bayhaqi dan sebagainya, itu tak dijadikan si silibus. Anak-anak pelajar baca untuk ilmu, itu okey. Tetapi tak akan ditanya dalam peperiksaan. Fokus kepada enam ni sahaja. Baik, tokoh ni pula, kita nak fokus aspek apa? Sebab dia banyak perbahasan tentang tokoh ni. Tetapi kita apa yang perkara yang kita nak fokus? kita beri tumpuan kepada yang pertama nama penuh nama penuh tokoh dan nama penuh tu pun kalau kita tengok dalam kitab dia ada gelaran dia dia ada tempat lahir jadi kita nak ambil yang mana kita ambil yang betul-betul nama contohnya imam al-bukhari namanya Muhammad bin Ismail maka itu yang diambil kira di dalam peperiksaan kita fokus kepada nama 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 dia dan nama ayah dia hmm. itu yang penting begitu juga dengan tokoh-tokoh yang lain kita ambil itu cari dalam kitab dapatkan nama sebenar tokoh kita abaikan gelaran-gelaran gelaran dan sebagainya kita abaikan kerana itu tak begitu penting untuk nak nama tokoh kemudian kelahiran dia lahir di mana wafat di mana Kemudian, sejarah pengajian tokoh jadi sebenarnya tak jadi masalah pun kerana Pengajian Islam ini zaman dahulu Dia selalu kita dengar perkataan hijaz Kemudian Mesir, Baghdad Syam. Itu itu saja tempat belajar dulu Dia tak berkembang macam sekarang Jadi kalau kita tak ingat pun Cubalah masukkan perkataan-perkataan itu Kemungkinan Jawapannya ber betul, betul. Mm -hmm. Kemudian guru-guru Pada tokoh Setiap tokoh itu ada gurunya Contohnya imam muslim, tokohnya Imam Bukhari Kemudian murid-murid yang masyhur. Kemudian apakah kelebihan yang ada pada tokoh? tokoh. Kemudian hasil karya. Karya penulisan dia Imam Muslim, kitab yang terkenal Sahih Muslim. Bukhari kitab yang terkenal ialah Sahih Bukhari. Itu kitab-kitab yang dikarang oleh mereka. Baik. Apa di antara soalan-soalan contoh Zai, yang akan keluar insya-Allah untuk mustalah ni Ustaz? Insya-Allah. Ini soalan contoh. Hmm. Okey, contoh kita bagi Udhkur nubzatan qasiratan anil imam Muslim Namanya Abu Hasan. Jadi yang penting kita ada Muslim bin Al-Hajjad Itu nama dia Kemudian sebutkan dua guru Qutaibah bin Sa'id Ataupun Ahmad bin Hanbal Ataupun Imam Bukhari sendiri guru kepada Imam Muslim Sebut dua sahaja Jadi setiap nama tu kita perlu Dua sudah memadai dah Kemudian mu'allafat kitab dah Sahih Muslim, Fuhdal, Tamyiz Al-Asma wal, wal Kuna. Ingat dua. Setiap poin itu kita ingat dua sudah memadai insya-Allah. Kemudian makan wafatihi di mana dia meninggal dunia naik sabur dan bila dia meninggal 261. Untuk angka boleh ditulis dalam angka rumi. Hmm. Tak perlu angka Jawi. tak perlu. Kalau nak tulis pun tak apa tapi pastikan kaedahnya betul. betul. Baik, yang seterusnya uskur isnaini min mumayyizati kitab al-musnad as-sahih. Keistimewaan. Ini juga di antara bentuk soalan yang boleh di disoal. Keistimewaan kitab musnad sahih Imam Muslim. Yu'addu fil martabati ath-thaniyah ba'da sahih al-Bukhari. Dia dianggap sebagai kitab yang kedua selepas kitab sahih Bukhari. Kemudian jam'ul turuq al-hadis fi makan wahid. Setiap turuq hadis itu matanya sama tapi turuqnya berbeza, dihimpun diletak di tempat yang satu. Kemudian yang ketiga hadis bilangan hadis bilangan ini ada macam-macam bil mukarrar ada dunal mutabaat, ada al mukarrar bil mutabaat dan ada dunal mukarrar kita boleh boleh bagi mana mana poin yang ada di sini dan setiap poin akan dapat dua dua markah, insyaallah hmm. tak perlu bagi ke semua yang penting yang penting kita memenuhi kendak soalan dua itu sudah memadai. Ini di antara contoh soalan uh, mustalah. mustalah. dan saya yakin kalau mereka betul-betul menghafal latar belakang toko-toko ini dan mereka mesti boleh jawab Ustaz insya kan? InsyaAllah tak ada Baik, masalah. Ustaz, kita nak berehat seketika. InsyaAllah. Murid-murid ya. jangan ke mana-mana kembali selepas ini sukses STAM 2021. Ibu Mak Anak kembali selepas ini. Didik TV KPM Kedek TV, KPM. Ahlan-ahlan, menjadi Dila bernama historik ilan najah. STAM Ishrin Wahid Wa ishrin. Kita bersama dengan Al-Fadhil Ustaz Abdul Jamil. Pada hari ini, kita mengambil panduan tips belajar daripada mata pelajaran hadis wa mustalah. Baik Ustaz, mungkin apa dia di antara kelemahan calon-calon pelajar-pelajar ini saat menjawab kertas soalan yang perlu dielakkan, Ustaz? Ya. Uh, terima kasih. Kita akan terus ke segmen yang terakhir. Pada segmen ini saya akan membicarakan tentang kelemahan calon yang sering berlaku ketika mana menduduki peperiksaan. Bukan setakat STAM, boleh jadi SPM dan sebagainya. Ini benda yang selalu berlaku di kalangan calon. Jadi pastikan anda sebagai calon STAM tidak berlaku kelemahan ini sebab target kita untuk dapat mum Muntas. Hmm. Muntas. Hayya bina. Hayya bina. Muntas. Orang yang muntas ini dia mesti orang yang disiplin, orang yang cukup tetap dia punya kerja ataupun cukup kemas dia punya kerjanya, penampilan dia uh -huh. dia mesti kena. Sungguh-sungguh, sungguh-sungguh dan kemas padu. Mhm. Uh -huh. Okey, di antara kelemahannya yang yang pertama, tidak memahami kehendak kata tugas. Contoh. Soalan berbunyi bayin. Bayin maksud dia terangkan. Bila kata terangkan, pastikan ada fakta dan sedikit huraian. Tiba-tiba dia cuma datangkan fakta sahaja. fakta sahaja, maka dia kehilangan markah. Betul jawapan, tetapi markah hilang. Kalau dua, hilang satu. Contoh, uzkur. Uzkur dia hanya menyebut secara sepitah lalu pendek. Jawapan yang pendek sahaja, tak perlu huraian. Hati pun sama. Jawapan yang pendek. Tetapi kalau kita bayin, wadah, la yahtaju ila il ijabah atawilah. Jawapan yang panjang. panjang. Ada poin, ada huraian. Hurayan. Sebab tu markahnya diperuntukkan lebih besar jika dibandingkan dengan uzkur. Jadi anak-anak pelajar, pastikan anda faham kata tugas yang tepat. Malfarku. Mesti menampakkan banding beza antara satu perkara dengan satu perkara, perkara, Contohnya, soalan mustalah. Dia berbunyi, Mal farqu baina asyaz wal munkar. Uh Syaz dengan munkar. Maka kita pasti menjawab, menampakkan perbezaan syar tu apa, munkar tu apa. Sehingga jelas dia punya perbezaan. Kalau tidak nampak perbezaan, maka itu bukan mal farqu. Jawapannya akan ditolak mereka. Itu kelemahan yang pertama. Kelemahan ke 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 yang kedua, ulang jawapan yang hampir sama. Maksudnya, dalam soalan kebab, biasanya dia minta kita bagi sedikit pandangan. Kemudian konsep penandaan kertas, dia dipanggil payung. Okey, poin itu ada payung, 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 payung dia. Kadang-kadang kita ulang poin itu di bawah payung yang sama. Sama. Maka walaupun kita bagi lima jawapan, yang dikira cuma satu, satu sahaja. Jadi pastikan kita memberi jawapan dari aspek yang yang berbeza. Satu ini aspek, dua aspek ini, tiga aspek ini. Mana itu aspek yang berbeza. berbeza. Mesti jangan ulang jawapan yang hampir sama. Kemudian seterusnya tulisan yang kabur. Dah dimaklum untuk makluman anak-anak pelajar sekalian, mulai tahun ini peperiksaan STAMP, akan calon stam akan menjawab peperiksaan dalam kertas soalan. Oh dalam kertas soalan. Soalan kemudian di bawah disediakan satu ruangan untuk tulis jawapan. jawapan. Dan dah sudah berlalu pada tahun lepas dan sebelum ini pun dah jadi dah ada di mana pemeriksaan kertas stam menggunakan kaedah digital. Jawapan calon akan di-scan. Di-scan yang dimasukkan dalam sistem komputer pemeriksa kertas cuma dapat dalam bentuk digital di skrin komputer masing-masing. Dan sama-sama faham apabila scan ini antara isu utamanya dia akan jadi lebih kabur daripada biasa. Asal. Kalau yang asal itu sudah kabur, bila scan lagi-lagi kabur. Kabur, kesannya pemeriksa tak boleh nak baca. Ataupun mungkin ter terhilang titik sebab huruf-huruf ni banyak titik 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 kalau melibatkan angka titik itu ialah kosong kan kosong tiba-tiba titik itu hilang maka jawapannya pemeriksa kata salah sebab hilang kosong maka sebab tu pastikan anda tulis dengan jelas ini kelemahan yang berlaku kemudian tulisan terkeluar daripada hak sempadan tulisan sekarang ni kertas calon dia ada margin kita panggil margin kiri kanan tu jangan keluar Sebelah kanan pun jangan keluar, sebelah kiri pun jangan keluar. Sebab kertas jawapan calon akan dipotong. Hmm. Di bahagian pin tu akan dipotong sebab nak scan. Nak scan, dia mesti kena potong. Dia dia tak cabut pin. Nak cabut itu satu kerja yang susah potong. Kalau kita tertulis di bahagian majin itu, maka jawapan kita sudah masuk dalam tu sampah sebahagiannya sudah masuk dalam tong sampah dan yang dipotong tu pula poin penting maka kita sudah kehilangan markah. Ini pastikan jangan berlaku. Kemudian tinggal kosong tanpa jawapan. Itu satu kelemahan calon. Sebab tu saya sebut daripada awal tadi, pastikan calon faham lubul hadis, konten hadis secara menyeluruh. Kalau kita lupa pun, kita masih lagi ada ruang dan peluang untuk mereka jawapan. Cuba tulis. Jangan biar kosong. kosong. Mungkin mudah-mudahan dapat satu markah, dua markah. Membantu kita untuk meningkatkan markah nanti. Okay, ini di antara kelemahan, kelemahan. calon, Zai. Eh? Ya. Aa, dan mungkin apa persiapan yang perlu dihadapi oleh pelajar-pelajar kita di rumah sana? InsyaAllah. Dalam, dan saya percaya para pelajar sekarang, sekarang ini sudah cukup bersedia. Walaupun dalam situasi covid tetapi dengan motivasi yang ada itu memang semangat untuk menghadapi peperiksaan. Yang pertama, persiapan yang ada ialah ulang kaji al-muraja'ah as-sari'ah. Al Jadi mesti ada nota-nota yang telah dibuat dulu kita baca balik nota tersebut untuk ulang kaji yang cepat. Lebih-lebih lagi pada hari peperiksaan. Kalau kita nak baca sebuah kitab itu mengambil masa yang panjang. Tetapi kita boleh baca nota untuk mempercepatkan proses murah-muraja'ah. Yang kedua, jawab soalan bersama rakan. Mana kita ada munaqasyah baina asdiqa. Munaqasyah, dia tanya kita jawab, kita tanya dia jawab. Itu untuk membina daya ingatan, ingatan dan kefahaman. Kemudian yang ketiga, perbanyakkan amalan sunat. Ni sebagai seorang pelajar muslim, amalan sunat itu di antara perkara yang boleh membantu motivasi kita. Kemudian yang keempat, jauhi daripada perkara yang larang, yang melalaikan. Jangan buat maksiat di saat-saat kritikal ini. Kemudian seterusnya, pohon, restu, guru. Mungkin setengah pelajar dan akal. Guru pernah hukum dia. Dia maki. Di saat ini perlu pergi. Ya Ustaz, saya pernah kutuk Ustaz dulu. Saya minta maaf. Cakap betul-betul. Dan minta restu mereka dia. InsyaAllah guru ini sentiasa berlapang dada untuk memaafkan anak murid. Ya. Restu ibu bapa dan juga restu rakan tahunan dan sebagainya. Dan jaga kesihatan ini penting. Ini penting. Sebab kalaulah ditakdirkan anda kena kuarantin, maka terpaksa tak boleh masuk Operasaan. Terpaksa ulang pada masa yang Akan baik. Motivasi pada masa itu sudah Jatuh. hilang. Dan kita pun dalam keadaan stres. Pastikan kesihatan sentiasa terjaga. Patuhi SOP, mask adalah sentiasa di dipakai dan jangan hadir di tempat-tempat yang orang ramai. Itu sesuatu yang mesti dipatuhi oleh seorang pelajar sebab kita nak hadapi dengan peperiksaan itu lebih penting daripada kita bersonok suka. Dan yang seterusnya solat hajat sebelum peperiksaan muhur restu Allah Subhanahu wa taala. Dan yang terakhir berwuduk ketika Pemeriksaan kita dah termasuk dalam keadaan berwuduk dan wuduk itu merupakan satu ibadah maka di sana kita akan dapat satu ketenangan uh -huh. dan kita berdoa kepada Allah mudah-mudahan datangnya pertolongan Allah pada masa itu akhirnya kita akan jadi belajar uh -huh cemerlang. Insya Allah. Insya Allah. Bukan setakat persiapan luaran saja, persiapan dalaman ketahanan kita itu pun perlu kita bersiap sedia. Kita nak ucapkan terima kasih kepada Ustaz Abdul Jamil atas tip dan panduan yang diberikan kepada kita semua. Dah ada rezeki kita jumpa lagi. Pelajar-pelajar jangan lupa buat latihan dan latih tubi, okey? Dan kita akan jumpa lagi. Saya Iman Sufian mengundurkan diri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila liqa ma'asalamah. Terima kasih Ustaz.